So kita tukar pedal shift. Ni logo emblem pun kita akan tukar nanti sekejap lagi. Kita nak pasang. Belakang kena hantar tempat detailing sebab dia nak polish, buang yang asal punya gam tu. Okay bro. Alright. Nampak susah juga nak tukar pedal shift. Bukan senang. So yang belakang ni kita kena hantar detailing. Sebab bila kita buka ni, gam nak kena buang semua. Ini pun sama. Ada gam yang kita nak buang semua. Depan dah buka dah. Depan dah buka. Sebab dia senang. Klip je. Ini dah buka. Masuk nanti. So intake dengan exhaust aku coming, on the way kan. On the way. So aku akan pasang kat sini jugalah nanti. Hujan kan? Hujan. 2 TTRS yang aku rasa cantik gila lah. Senang cerita, cantik gila. Okay geng, jom kita tengok 9.9 second TTRS punya test. Layan. Jom. Okey. Steering sudah terkeluar geng. Stop steering. So ini yang kita akan buka nanti geng. Alright. So kita ada RS5. Sikit lagi. Kita ada RS5 Maxton body kit. Chunwo. Ini jangan cucuk laju. 2.9 ya? 2.9 twin turbo. 2.9 twin turbo. Kau. Suka ini kereta. Tapi dia dah mau jual bagi saya. Syok kan? Ya, come. I take you one round. Jom, Let's go. Tak ada awak. Jai. 2.9 twin turbo. Ya bro. Kereta Syok. ni dia sudah stage 2. Oh, dah stage 2 ni. So this is about 500 horse also. 500 horse. 700 Crazy. top. 700 top melekat. Oh. Tapi yang ini problem, a lot of people say dia punya CVT tak bagus sebab dia pakai ZF. Oh, maksudnya gearbox lain lah. Dia bukan gearbox DSG. Oh, ZF. okay. A lot of people think ZF is something like dia kata tak cun lah, DSG better lah semua. Tapi ZF nowadays, even the M3, M4, yang baru punya pun pakai ZF juga. RS6 pun pakai ZF juga.
Dia sudah dia lain lah. Dia bukan macam sikit lah kan. Dia bukan macam dulu punya you pandu macam CVT. Dia tak macam tu dah. Sudah lain sikit lah sekarang. I suka kereta ni. Sedap. Tapi tak boleh lah bro. Like Mahal. another 2 door in the house lah. I think marah weh. Gila. Smooth lah the drive lah. Ya, tapi jangan takut quattro. Kereta quattro, dia nak test quattro hujan kan. Ini full MILLTEK exhaust. Full MILLTEK exhaust. Tapi dia masa dia import dia sudah ada exhaust lah. Sudah exhaust lah. Okay lah. Sedap bunyi. Gila, ini boleh tahan pergi dia. Berat tau kereta ni. Tapi you boleh rasa G-force dia. G-force kau. Ini bukan macam kalau TTRS you run for 500 horse, you memang rasa G dia. Tapi ini kereta this size 1.7 1.8 ton car. Dia pergi kereta. Itu I suka kereta. Ini kalau enjin duduk dekat RS3 maknanya lagi gila lebih lah. Dia pergi kau sebab body berat pun dia bawa. Kau ini kereta 2.9 okay lah. I mean a lot of people don't like the gearbox, but I think it's okay lah. Cepat juga. Tapi tadi you rasa kan kereta? Rasa. Dia rasa lari. Control. Sebab dia control. Kalau tak hujan lagi sedap dia basah jalan. Exhaust memang trademark Audi kan. Dia cracker. RS. It's a RS trademark. Tapi shock lah ni kereta. Sekarang dia nak jual tapi nak jual lah? Ni kereta nak jual. Berapa market lah? I think 450, 400 something lah. Nanti I bagi you link lah. You tengok lah. Nak beli dia. Dia sudah nak beli. Dia kata dia nak tukar Supra tu. Kat office dia ada 2 biji Yelah, Supra. dia ada 2 biji lagi Supra. Okay, I bukan Gary. I won't tekan. Gary lah, dia kat depan ni boleh tekan bro. Aku macam ni kaki. Gary punya Dia memang macam tu bro. I duduk lock kereta dengan dia, I pun takut. Cakap relax. kat ujung-ujung lah. Aku kaki macam ni lah. Sini baru tekan dia. Ayuh, dia gila dia. Tapi itu okay lah, boleh lah. Dia brake sudah upgrade. Brake sudah upgrade lah. Sini this road biasa budak Porsche dia datang sini launch test control. sini. Taken. I duduk sini. You nampak saya punya video terbang kat sini. Kawan saya bawa kat sini, kita test tu Taken 300 meter lah kat sini, lebih kurang 300. If you go that road, should be 400. Actually ada 400 lah, lebih kurang lah. But braking point tak cukup. That's why tadi Gary pun starting pun less than 300, tapi 16 kereta pergi dah. Not Laju, enough, cepat not tau. enough. Sebab braking point is a concern. Then the road here, dia tak cukup flat. Dia ada pumping sikit lah. Tapi okay lah. Untunglah orang sini boleh tengok sepang free, track free. When you tengok paper spec, ZF lah apa ni, ZF, tak syok lah kita pakai DSG kan. Betul. Then but you drive the car, cun. Baru tahu macam mana shock. You nak, I swap place with you lah. You drive one round lah, it's okay. Tak apa bro. Ini semua racun bro. Dia dia dah bawa, tiba-tiba kita bawa kereta sendiri slow je rasa. That's why you need to upgrade bro. Kena upgrade. Memang kena pulun kau-kau ni, kita lama tahan PKP ni. Yeah. Meter dia lebih kurang semua sama kan? Yeah, there's a facelift meter. You boleh upgrade. Our friend Azri has a uprated facelifted meter. Boleh upgrade lah. Boleh upgrade. Tapi I dengar budak tadi beritahu saya sekarang dia sebab Audi and VW dia ada satu panggil active
component protection. Tak boleh nak upgrade. They are going to implement that apparently. I don't know lah. Macam RS3 baru tak boleh lah kan. Dia orang cakap memang tak boleh nak upgrade. Dia protect sistem. Component protect, so the old one you cannot put in the new one. Yeah. They have this sort of thing coming on. Dulu VW semua kan, you boleh tukar cluster digital mah. Sekarang apparently they are going to implement the component protection, so you cannot change to a new one. I heard lah. Tapi sekejap je ramai yang tera-tera boleh hack sistem tu. Wait for the Chinese to do it. Kan. Sekejap dia menjual. Sebab I rasa dia orang pun macam maybe they feel that too many people switching components. MK6 dah ada keluar digital cluster bro. MK6 dah ada keluar dah. That one I never see before. Original or China? China lah. Tapi sebiji macam RS3 punya interface tau. Nanti I show you later. Okay. Ada orang bawa masuk 3,800 saya rasa. Complete siap pasang. Boleh tahan juga. Sebab you tak upgrade digital, you feel the car very old. Yep, betul. Sekarang Honda City pun ada digital. Semua digital lah sekarang. That's why kita 7R kita tukar. After you change, you feel the car very fresh. Betul. You tak rasa lama. Kena dengan keadaan lah. Bro, you only live once man. Let's go. Betul. Ulun je. Tapi comfort lah. Suspension stock lah. Stock dah sedap. Dah rasa dia lower lah. Dia ada lower. spring. Tukar spring lah. So this car is quite value buy. If you ask me, full exhaust system. Exhaust system already about 11,000-12,000 ringgit. Betul. So you're fully done up, stage 2, body kit semua. Boleh cuci kaki je, takut minyak je. And is not, tak makan kuat lah minyak. Minyak okay. RS3 also minyak not bad. Jimat. Tak tahulah sebab belum buat apa-apa kan. Takut dah tune nanti dia lain sikit, tak tahulah. Of course you up boost minyak mesti minyak makan lebih sikit lah. It's normal lah kan. Kalau you up boost tak makan minyak itu lean lah. Itu Tesla. Tesla. itu memang ada hantu Tesla. So kita dah sampai ke bengkel. I got to meet a client for a while. Okay, so alright, no problem. You sembang-sembang dia lah. Dia alright nak gang. apa-apa sana check dengan dia ada Supra lah, apa M2 lah, banyak dia. Banyak. Jom gang. Ini stock gang. Stock pedal shift. Simple. Kita kena buka dia punya pin and then masuk dekat new pedal shift. So ni aku punya stock emblem, stock badge. Yes. Jun. Thank you brother. Baru nampak garang sikit geng. Baru nampak garang.
Ngam. Nanti nombor aku akan buka. Kita letak kecil sikit papa dia, ataupun aku letak kat sebelah sana bumper ke, kat sini ke, bagi nampak lebih lagi garang sikit lah. Cun gang. Encem dah dia. Cun. Ngam. So ikat balik skru. So daripada shift dah pasang. So kita plug and play saja geng nanti. Right? Cun.